Baiklah, sebentar tadi berlangsungnya sidang media oleh Pengerusi Barisan Nasional Sarawak, Dato Abang Johari Tun Openg, susulan mesyuarat Majlis Tertinggi BN negeri itu. Beliau mengumumkan bahawa komponen Parti Sarawak umum keluar daripada Barisan Nasional. Nende Parti Pertaka Bumi Putera Bersatu Sarawak PBB, Sarawak United People's Party SUPP, Parti Rakyat Sarawak PRS, Progressive Democratic Party PDD, PDP, have made an unanimous decision to leave Barisan Nasional and to form a new coalition of Sarawak-based parties known as Gabungan Parti Sarawak. The decision was made after much deliberation, reflection and due consideration, taking into account the country's current political development post-14 general election, GE14. GPS will cooperate and collaborate with the federal government for national interests and state rights and interests based on federal constitution and the Federation of Malaysia.